Okey, dalam jiwa SME ni kita nak bercakap berkenaan dengan bakery. Wow, ini favorite. Okey, kenapa? Itulah, saya macam dah lapar lah tengok makanan mahal. Saya dah bau nasi lemak. Saya pun. Kenapa? Kerana siapa sangka bermula dengan home baker secara sambilan sejak tahun 2010, Nur Ashikin Abdul Hadi kini berjaya membuka sebuah kedai kek di bawah jenama Aisyah Bakery. Dan tekad berhenti kerja pada tahun 2017, 7 tahun selepas itu, ia akhirnya membuahkan hasil walaupun melalui detik sukar ketika pandemik COVID-19 teruk melanda negara. Dan laporan ini akan mengakhiri awal dibagi pada jam ini. Dengan itu, saya Jijik Ahmad. Saya Nosha Zuan Safusham. Teruskan bersama kami jam 8.30 pagi. Kami akan membawakan kupasan lebih mendalam berkenaan dengan apa penduduk Sungai Buloh mahu. Sekian, kita jumpa lagi. Bye. Menawarkan kek bajet serendah RM10, kedai di pusat komersial bandar Tasik Puteri Rawang menyediakan pelbagai hidangan kek, roti, pencuci mulut termasuk dari vendor dari suri rumah lain. Namun pada ketika itu, Ashikin hanya menggunakan teknik pemasaran secara tradisional iaitu jualan di kedai. Disebabkan kontrak kedai tamat serta situasi pandemik COVID-19 yang memberi impak kepada pasaran, Ashikin terpaksa mengubah strategi perniagaannya. Lepas tu, bila kita tidak ada kedai yang sesuai, kita cuba balik kepada rumah. So bila kita mula, maksudnya kita patah balik kepada rumah, kita cuba balik macam step by step lah, macam mula balik pada asal macam tu. Dan terjadilah mini bakery ni kembali di rumah, yang mana kitchen kita pun memang dekat rumah. Kita ambil bahagian tepi rumah tu sebagai kita punya kitchen, and then bahagian depan tu untuk kita buat jualan produk lah. Dia kemudian tekad untuk belajar memasarkan produknya secara dalam talian di rangkaian Google Ads. Dia akui pemasaran dalam talian telah membuahkan hasil apabila permintaan terhadap produk yang ditawarkan terus mendapat tempat. So daripada situ, saya belajar sedikit demi sedikit daripada Google platform. Facebook memang ada, cuma kita tak agresif masa tu. Kita tak menggunakan platform live kat Facebook, Instagram dan masa tu TikTok pun baru nak naik. Belum lagi. Tapi daripada situ kita dapat customer yang luar daripada Tasik Puteri. Kita ada dapat customer daripada Penang, Johor, sebab kita ada service surprise delivery tau. Bila kita ada service surprise delivery, mereka tak boleh balik jumpa family, so mereka akan contact kita melalui Google platform. Kita ada letakkan contact number kat situ. So bila kita tanya, rupanya mereka daripada Penang, Johor, Kedah pun ada. Ha, boleh tak tolong surprise kan yang tersayang sebab tak boleh balik, sebab kena sekat kan, border kita kena sekat masa tu. Dia berharap ramai lagi suri rumah yang menjalankan perniagaan walaupun secara kecil-kecilan untuk belajar memasarkan produk secara dalam talian.